Hello guys, selamat datang ke channel ni. Hari ni kami akan ceritakan overall tentang Huawei Matepad 10.4 inci. Tapi apa pun, jangan lupa tekan button subscribe, like dan komen. Jom kita mulakan. Tanpa buang masa, kami mulakan dengan display terlebih dahulu. Huawei Matepad 10.4 inci didatangkan dengan panel IPS LCD beresolusi 1200x2000 pixel, 10.4 inci, 307.9 cm, 5.3 ratio 81%, screen to body ratio 224 ppi. Bateri Huawei Matepad 10.4 inci sebesar 7250 mAh, 18 watt fast charging, USB Type-C. Huawei Matepad 10.4 inci menggunakan chipset high silicon Kirin 8107 nanometer, octa-core 2x2 27GHz, Cortex A76 1.88 GHz, Cortex A55, GPU Mali G52, MP6. Huawei Matepad 10.4 inci mempunyai satu kamera belakang sebesar 8 megapiksel autofocus. Resolusi untuk merakam video adalah Full HD Plus 30fps. Huawei Matepad 10.4 inci mempunyai satu kamera swafoto sebesar 8 megapiksel autofocus HDR. Resolusi untuk merakam video adalah Full HD Plus 30fps. Huawei Matepad 10.4 inci didatangkan dengan stereo speaker. Rekaan pada Huawei Matepad 10.4 inci diperbuat daripada aluminium back, manakala frame juga diperbuat daripada aluminium. Huawei Matepad 10.4 inci dilancarkan pada 23 April 2020. Huawei Matepad 10.4 inci didatangkan dengan network GSM, HSPA, LTE, 2-band, 3-band dan 4-band. Huawei Matepad 10.4 inci didatangkan dengan Wi-Fi, Bluetooth 5.1 dan GPS. Huawei Matepad 10.4 inci didatangkan dengan sensor accelerometer, gyro proximity, kompas, MMS, SMS dan email. Sistem keselamatan Huawei Matepad 10.4 inci didatangkan dengan pin lock dan pattern lock sahaja. Sistem operasi dijana dengan antarmuka EMUI 10 berserta Android 10. Huawei Matepad 10.4 inci hanya mempunyai pilihan color iaitu white grey. Harga bagi Huawei Matepad 10.4 inci adalah RM1,499. So, itulah sahaja untuk video kali ini. Kita jumpa lagi di minggu hadapan dengan video yang lain.